Baik, satu bahagian cukup menarik sebentar tadi, ini antara tinjauan rakan tugas kita Haji Yunus di di acara Brunei pameran dan Content. persidangan. Ya, tepat sekali, pameran dan persidangan MYC pertengahan tahun 2022, dan salah satunya ini adalah terjadi semasa Minggu Teknologi, tidak salah. Minggu Teknologi Digital. Ada Brunei Content Festival pamerannya di sana. Betul. Ya, dan Brunei Content Festival ini bukan saja pamerannya saja ada, tetapi ada malam anugerah. Dan selepas ini sebenarnya kita akan bersama dengan seorang pemenang anugerah Brunei Content Festival itu juga. Muzik videonya menang untuk Brunei Content Festival. Tetapi tidak menang untuk anugerah Pelangi. Tetapi di anugerah Pelangi ada rezekinya menanti. Yang lain pula. Betul. Jadi tidak sabar untuk kita membawakan pendekatan secara eksklusif bersama dengan salah seorang penerima bagi dua kategori anugerah Pelangi ke-8 yang telah pun berlangsung pada malam semalam, dibawakan secara langsung juga menerusi siaran TV RTB Aneka dan juga Pelangi FM. Jadi bagaimana rasanya kita akan terus ya? Ya, kita terus sapa beliau. Memang dinanti-nantikan. Yang mana satu ni pemenang yang mana satu? Tadi bagi gambaran dengan lagunya kan dulu. Lagunya Jika cintaku dibalas, mengapa kau harus pergi? Kita bersama dengan Faizul Razali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat datang Faizul ke Rampai Pagi. Thank you so much. Betul, Jadi sebenarnya Faizul ini bukanlah orang baru di persada seni suara negara kita ni. Sebelum ini memang juga dikenali dengan beberapa buah lagu selain daripada lagu Khilaf yang juga mengangkat kembali nama Faizul dan secara langsung kumpulan A Band Once. Ya, kerana beliau adalah merupakan vokalis kumpulan A Band Once. Jadi Faizul, sebelum itu tahniah sebenarnya. Thank you so much. Ingin kita diucapkan tahniah kerana telah memenangi anugerah vokal lelaki pilihan. Anugerah Pelangi ke-8 dan juga anugerah lagu pilihan, dan lagu yang memenangi anugerah tersebut adalah Khilaf. Lagu Khilaf. Tapi tadi lagu yang kita nyanyi tadi bukan lagu Khilaf. Lagu Kembalilah. Tapi sebelum kita bercerita mengenai dengan anugerah Pelangi ke-8 dan trofi-trofi yang dimenangiannya, mungkin kita boleh bercerita dulu penglibatan mula dalam bidang seni suara khususnya Faizul dan juga rakan-rakan A Band Once ni. So, Assalamualaikum semua. So basically, myself, I started in 2006, involvement with a band officially. Then 2008, first time mengeluarkan single pertama kami, which is Tia. Then along that, we have achieve a lot of awards and everything. We did win A Band Once itself. We win 2 kali vokal 2 kumpulan. Dulu juga pernah anugerah Pelangi and artis baru pilihan juga. Then we also managed to win anugerah RTB. I don't remember which year was that, but best band. Band terbaik lah. But yeah, along that we have hit singles along the years lah. Then comes to this in 2021 lah. Myself and my drummer Fadil, which is yang buat lagu Kembalilah. Okay. So Fadil, he is basically we are the mastermind dalam band Once. So we create a masterpiece of Khilaf. And actually Khilaf itu sebenarnya it's for A Band Once sebenarnya. So we figured that Fadil told me that I think it's better off we start a project solo, just our project, and maybe we can create something out of lain daripada A Band Once lah. So the music is what suits today's music. Jadi maksudnya di sini lagu Khilaf itu sebagai langkah permulaan untuk bergerak secara solo. We want to experiment lah actually. Ya, tepat sekali. Kalau boleh diamati, genrenya sebenarnya agak sedikit berbeza. Di antara lagu-lagu A Band Once dengan lagu Khilaf. Mungkin boleh diceritakan. So the approach is like if dengar lagu-lagu masa ni, it's very different. It doesn't sound macam how the band was sounded masa during A Band Once lah. So again, like kalau macam as penyanyi dalam band ni, I cannot do vocals macam how a soloist menyanyi lah. So aku macam actually I have more on vocal skills. So I pour on Khilaf punya because I take vocal lessons and everything. So this is where I try to
splurge in semua my vocals dilihatkan lagu ni betul. lah. Kerana kedengaran perbezaan itu, tetapi Faizal sendiri mempunyai ton suara yang unik. Jadi umpamanya ada identiti suara. Kalau kita ni dicorong radio kan, mendengar lagu walaupun barangkali Faizal tu menyanyikan lagu lain, tetapi ia ada identiti suara tu, bagi peminat-peminat dan pencinta Band Once akan pasti tahu suara Band Once ni, suara Faizal. Jadi ini antara kriteria kalau kita ingin menjadi seseorang yang lain daripada lain. Perlu ada identiti kan. Kalau penyanyi ada identiti suaranya. Dan ini ada request daripada penerbit sebenarnya. Saya mendengar dan sempat melihat persembahan Faizal semalam melalui pancaran RTB Go lah. Lagu Khilaf ni perbezaannya daripada lagu-lagu sebelum ini, Band Once memang jauh. Lontaran suara Faizal, teknik nyanyian Faizal juga saya rasakan lagu ini bukan senang untuk dinyanyikan Hani. Hani juga seorang penyanyi. Memang saya kagum sebenarnya menikmati persembahan daripada Faizal semalam. Memang ada kelainan dari verse pertama sehingga terakhir. Betul sekali. Memang ada range-nya itu terselah sekali. Jadi mungkin Faizal boleh dikongsikan ni dari segi detailsnya. Apa sebenarnya perbezaan di antara lagu-lagu Band Once menyanyi sebagai seorang vokalis dan sebagai soloist ini. Dan mungkin boleh juga diceritakan bagaimana lagu Khilaf itu diciptakan. Siapa sebenarnya yang menulis lagunya dan sebagainya. Alright. Okay, lagu Khilaf ni actually it was written in back 2011 sebenarnya. It was only one verse. One verse. Then after how many years kan, then we try to look back, let's look back apa lagu-lagu kita ni yang dia pernah berilis. We have a lot of songs sebenarnya. So again, as we grow up, then we listen to music masa ni lah. So the process of Khilaf is very, I would say, really complex. Our approach for Band Once, sama je lah, as a solo, we always want to try to be different. And if you listen to the song, it only has one chorus. One verse, second verse, chorus, then bridge and everything. So we try to build up the momentum from awal to get the feel, then you terus climax. And of course awal it's music saja tu sebenarnya, and just antam-antam lah saja melodinya menyanyi. Then the build up buat lirik satu, that's another process. If I were to write lyrics, it has to be orang untuk kesenanganku menyanyi juga. So that's the advantage of myself lah. I can create and write the lyrics by myself, and kalau payah, I can change over and experiment things. And also macam the process of membuat lagu ni, we all alhamdulillah ada macam orang bekerja apa, ada barang sudah apa. So we do demos, we experiment things di studio sendiri. Then with the finished product, we try to antarkan lah arah producer kami, which is Sharif of Dihas. He will dengar, and we enhance the music lagi lah to become better. Jadi sebenarnya memandangkan lagu Khilaf ini telah pun memenangi bukan saja vokal lelaki pilihan, tetapi juga lagu pilihan. Jadi sebenarnya ingin diketahui apakah maksudnya lagu ini, apa makna penceritaan lagu, selain daripada ianya memberikan. Ada kaitan dengan kumpulan Band Once katakan tadi? Actually lagu ini it's about depression sebenarnya. So again, if you watch the video clip, it's semua menceritakan dari awal sampai akhir how ni in this context of Khilaf is macam orang ada pasangan lah tu, kira macam kurang memahami antara satu sama lain. Yang dia tahu that partner ada depression and everything. Dari outside, he might be or she yang happy, tapi dia menyimpan saja deep inside. He or she is very depressing lah sebenarnya. So I think if you watch the video clip, you can see further how the story goes. Dan ada juga saya tertangkap beberapa bait lirik pada malam semalam itu. Ia seolah-olah dalam lirik lagu itu menyatakan perlunya kita ni berbalik kepada ilahi. Umpamanya tu, we are back to pencipta kita ni untuk memuhasabah diri dan seumpamanya. Secara eksklusif, tanpa muzik. Sedikit, mungkin verse, chorus,
Okay. Lepas itu verse climaxnya. Malam semalam hanya melihat di kaca ataupun di skrin telefon pun saya boleh macam kagum. Wow. Yeah. Okay. Apalagi mereka yang berkesempatan melihat secara live di MP Theatre pada malam semalam kan. Yes. Ya. Sikit saja. Ya, sedikit. Sang suria kau bangunkan kasihku yang kini telah pergi, tolong aku kembalikan, kau satukan, kerana aku tak mampu berdiri, kerana aku kilafan. Wah, meremang bulu. Dan kita tahu sebenarnya part itu ada yang makin tinggi, semakin tinggi. Dan apa ni ada head voice satu macam apa ni Faizal menggunakan head voice satu sebab tu apabila kita ni mendengar di telinga tu seperti kata Zizi Kirana, salah seorang juri antarabangsa yang dilantiknya, lagu yang mesra didengarnya. Mesra didengar dan sebenarnya kalau menggunakan head voice ini mesra kepada penyanyinya juga kan Faizal. Kalau boleh diketahui ni. Kerana Faizal juga memenangi anugerah vokal lelaki pilihan dan memang ni sebenarnya banyak peminat-peminat seni ingin mengetahui bagaimana sebenarnya untuk menjaga vokal dan sebagainya. Dan tadi Faizal juga ada mengongsikan yang Faizal sebenarnya mengambil kelas nyanyian. Kelas vokal. Jadi mungkin boleh dikongsikan. So basically kelas nyanyian ini pun it's very I think dulu pun menyanyi sebenarnya awal it's just entam saja. Then in years again I learned a lot lah throughout the process. Again it's been 16 years with the band. So I think with the recordings you get to listen to your vocal benar-benar. Sometimes you think that you are good but you need to listen to others juga. Macam my band macam sekiranya macam they would say if in the lawak they would say in the lawak. You just take it in and contemplate. Ask yourself, okay, maybe they are right. Sometimes itu kalau macam maybe you say, oh, lawan suara aku cuma tu. Maybe sometimes you're very delusional. Again, you need to understand like people critics, you take it and and of course I work out and everything, jaga suara. Kalau macam performance hours before performance, I will not eat 6 hours, 7 hours before. Because just to jagalah my vocal, then 1 week, 2 week prior, I wouldn't be drinking like anything fizzy drinks and everything like that. Like literally like jaga benar-benar. Jadi artinya orang kalau didengarkan pun majoriti penyanyi-penyanyi hebat tu, diorang ada cara tersendiri untuk menjaga kesihatan vokal. Bukan saja badan ya, perlu kesihatan vokal pun ada, kesihatan dan teknik-tekniknya. Mungkin sebenarnya 16 tahun berkarya di bidang seni suara Faizal dengan Band Once dan sekarang sudah melangkah untuk bergerak secara solo tapi tidak melupakan Band Once sempat sunyi. Sempat sunyi. Dan tetapi ini membuktikan walaupun Faizal dan juga rakan-rakan senyap seketika di bidang seni muzik tanah air kita ni, apabila ia kembali dengan lagu barunya Khilafatu, the first impression orang, wah, Band Once sudah ada. Walaupun Faizal yang orang tadi mewakili lah tu. Dan kembali diterima. Jadi apa rahsia Faizal supaya orang kita ni melekat dengan Band Once selain daripada menghasilkan karya-karya masterpiece yang Okay, I think if someone follows me on Instagram or anything, I'm still active socially at social media. So that's how I engage the audience lah. Sometimes people do ask like, where's the Band Once? We still exist. In fact, we are going to release new songs, definitely, because I think we can never stop because it's just our passion dari awal sudah. We keep buying things pelang sebenarnya juga. We do experiment things. Again, just wait lah, insyaAllah. Band Once will be coming again. Itu dia. Sebenarnya Faizal Razali dan Band Once, walaupun sunyi dari segi belum lagi merilis lagu baru Band Once, namun sebenarnya tidak sunyi setakat itu. Sebenarnya tetap terus berkarya di media sosial dan juga sebagainya. Dan apa yang Faizal baru sahaja kongsikan secara eksklusif, rupanya ada lagu yang menanti. Orang dalam sedikit waktu lagi. Baik, Faizal, kita melihat
platform Anugerah Pelangi ni merupakan antara platform yang memartabatkan karya-karya seni anak tempatan kita ni, juga mengangkat penyanyi-penyanyi ya. Faizal kalau diikutkan sudah 16 tahun tadi ya Joa dinyatakan berganding dengan penyanyi-penyanyi baru. Yes. Mungkin pendapat Faizal sendiri berkenaan dengan perkembangan industri seni suara khusus di negara kita ni. Well, honestly, masa ni it's very the talent is really, I mean, they have the platform more, they have and the gadgets and everything, and it's accessible lah semua. Then again, I think the engagement dorang lagi easier, yes. Compared to kami dulu, we were like back then we were like hantar demo, pakai CD. Yeah, exactly. Then back then was Friendster, now Instagram and everything, now TikTok. So we have to keep up je lah sikit. We don't want to left behind je. And again, I'm quite happy lah in today's punya singers like macam Rizal. Then Aziz Harun still doing his stuff. Banyak lagi lah, even those Swans, Asmai, they're really like very talented lah. The music currently today's Brunei punya music has grown so much. Ya, berkembang banget. Diverse ya, very diverse. Berkembang dan pelbagai sebenarnya. Dan sebenarnya boleh kita ni saksikan sendiri dan dengar sendiri melalui lagu Khilaf. Ada perbezaannya dan sebenarnya memang mengikut trend masa kini yang seperti Zizi Kirana katakan yang mesra didengar dan trendy. Walaupun Faizal sudah 16 tahun berkarya di bidang seni suara di tanah air ini, tetapi dengan lagu terbaru itu kedengaran ada perkembangannya dari segi relevance in dan trend, juga trend. Vokal yang ada identiti tetapi orang mengikut trend pada masanya. Itu yang tadi dapat lihat je sebenarnya pada malam semalam melalui persembahan pentas yang dipamerkan oleh artis-artis tempatan kita ni pelbagai genre muzik lagu. Dan saya kagum macam di mana sebenarnya diorang ni dan siapa di kalangan individu yang memainkan peranan menghasilkan lagu-lagu masterpiece macam-macam genre kan pada malam semalam tu, dari segi techno ada dan mereka ni pun masih muda-muda. Ya, ada balada, ada techno dan juga sebagainya, ada pop rock juga. Jadi memang dengan new wave artis ini tema Anugerah Pelangi ke-8 memang bertepatan sekali dan harus kita ni celebrate, harus kita ni sama-sama raikan. Jadi kepada Faizal mungkin boleh dikongsikan ni perasaannya apabila walaupun 16 tahun berkarya tetap masih lagi diingat dan masih lagi mendapat pengiktirafan yang begitu besar ini. Bukan saja dari Brunei Content Festival pada hari itu, tetapi pada malam semalam telah pun menyandang dua anugerah. Of course, alhamdulillah, happy so much, very much. Again, this is rezeki, and also this is to me is a validation for myself and the team lah. Even winning the content festival last time was validation for me, not only as a singer, composer, but also as a videographer myself. Because again, it's the teamwork, myself and my bandmates doing this, and alhamdulillah, I think the hard work pays off. Inilah punya imbalan. Semalam 30 saat saja peluang untuk memberikan ucapan kan di Rampai Pagi secara eksklusif. Apresiasi kepada mungkin individu, organisasi yang turut menyumbang dan mendukung nama Faizal Razali. Ya, lebih daripada 30 saat. Lebih 30 saat ni. Kalau ada nama-nama yang belum lagi tersebut. Tapi dah lebih 5 minit dah. Silakan. Would like to say to my family foremost, and of course my followers, fans of Band Ones, fans of Faizal Razali. Thank you from top 10 to top 5. The campaign is, and again, winning this is alhamdulillah. It makes me want to continue more. And again, thank you for all the support from the start until today, and inshallah I will continue, and we will continue lagi, and I hope this is very inspirational to others out there, especially yang penggiat music yang who wants to be like me and achieve something. So always be different, work hard, and if you want something,
jangan cakap saja, but action juga. Action. Dan tidak melupakan juga untuk ucapan terima kasih kepada Pelangi so much. FM. Thank you for inviting me. Dan juga Radio Television Brunei yang turut menyediakan landasan ataupun platform bagi pengiktirafan karya-karya anak tempatan kita ni, khususnya dalam bidang seni suara. Untuk Faizal Razali dan juga Pen Once, ya. Semoga terus maju jaya. Thank you so much. Pastinya peminat-peminat menantikan karya-karya seterusnya. Akhirnya kongsikan bagaimana caranya untuk mengikuti perkembangan Faizal Razali. Okay, untuk mengikuti perkembangan, you can follow my Instagram Faizal Razali. Also, you can follow A Band Once punya Instagram. Just simply search A Band Once. And if you want to watch my video clip and all my other stuff, you can go to Foxford Studios on YouTube and make sure to subscribe. Baiklah. Sekali lagi tahniah Faizal Razali. Terima kasih kerana sudi datang walaupun semalam memang letih ni sebenarnya perform dan juga beri ucapan dan sebagainya, tetapi sudi hadir di pagi-pagi ini bersama dengan kita di Rampai Pagi. Terima kasih. Terima kasih. Semoga terus maju jaya. InsyaAllah. Baik, alhamdulillah. Penghujung Rampai Pagi kita bersama dengan salah seorang penerima anugerah bagi beberapa kategori dalam anugerah Pelangi ke-8 malam semalam. Mudah-mudahan pengisian Rampai Pagi hari ini ada manfaatnya. Ya, insya-Allah. Dan kita akan berjumpa lagi pelbagai informasi dan juga inspirasi sebenarnya yang boleh kita dapati melalui Rampai Pagi pada kali ini. Jadi saya Hani Bahriah Yusof dan saya Sarina Yahya mengundur diri. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam hormat.